Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Nawina at-ta'allamu wa ta'limu bil-dhakura wa at-tadhkira wa an-nafa wa al-intifa' wa al-ifada wa al-istifada wa al-hath ala tamassuki bi kitabillah sunnati nabiyhi wa dalalatihi ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Terima kasih kepada Tuan Imam kita, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana dimaklumkan sebelum ini, untuk kita dalam beberapa hari diadakan di Masjid Mu'ad Ibn Jabal kelas antara Maghrib dengan Isya untuk kita bersama-sama mengulang kaji tentang syama'il Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syama'il artinya adalah al-khisal al-hamidah, yakni akhlak-akhlak terpuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun setiap apa yang dilakukan oleh baginda Rasulullah, termasuk diamnya, adalah mengandungi satu makna tersendiri untuk dipetik dan diambil manfaat hanya melalui diamnya sahaja, apatah lagi pergerakannya, duduknya, berjalannya, berbaringnya, semua adalah mengandungi rahasia tersendiri yang seseorang bila meniru kepada cara gerakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka ia akan dikira sebagai seorang yang mengambil atau melakukan apa yang dilakukan daripada Rasulullah, yang dianya adalah merupakan satu sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh kerana sunnah Rasulullah adalah merangkumi kepada qaulun, perkataan, wa fi'lun, dan juga perbuatan, wa sifatun, sifatnya Rasulullah, khilqi wa khuluqi. Khilqi yakni apa itu paras atau tubuh badan Nabi sallallahu alaihi wasallam, termasuk rambutnya, termasuk bulu keningnya, termasuk janggutnya, termasuk apa itu bajunya, termasuk semua apa yang ada dalam tubuh badan Nabi, termasuk pakaiannya, itu khilqi. Wa khuluqi yakni akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, sifat tawadhu'nya, sifat rahmatnya, sifat lembutnya, sifat sabarnya, itu semua adalah khuluq, dan itu bahagian daripada sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di dalam hal yang sedemikian, mereka yang mengikuti kepada cara baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah bahagian daripada sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga saya pernah sentuh berkenaan dengan selera. Selera itu adalah perkara yang biasa. Kadang-kadang orang suka ini, orang lain suka itu. Tapi bagi mereka para sahabat, oleh kerana kecintaannya yang dalam kepada baginda Rasulullah, sehingga di dalam selera pun mereka nak meniru kepada selera Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana yang Nabi suka daripada makanan, mereka pun suka. Mana yang Nabi tak suka daripada makanan, mereka pun juga tak suka. Kalau saya ingat ada itu nama makanan, Sayyidina Anas bin Malik meriwayatkan kalau Rasulullah SAW itu suka kepada dumba. Dumba itu apa namanya, labu. Kata Sayyidina Anas bin Malik, ketika aku nampak Rasulullah kalau makan dia cari itu labu. Maka kata Anas bin Malik, bermula daripada itu aku suka kepada labu. Sebab apa? Sebab Nabi suka. Sehingga selera itu makan labu, biasa dia makan labu. Tapi oleh kerana benda itu disukai oleh Nabi SAW, Anas bin
dengan selera Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Abu Ayyub Al-Ansari ketika menghidangkan makanan kepada Rasulullah, dan dalam makanan itu ada bawang merah dan juga ada bawang putih, Nabi tak makan makanan itu. Kemudian Abu Ayyub bertanya, kenapa tidak makan? Baginda bersabda, saya ini adalah orang yang munaji, yakni sentiasa bermunajat, berhadapan dengan Allah, berhadapan dengan Jibril alaihissalam. Tak elok bila mana ada bau tak sedap pada mulut, bila mana bercakap dengan Jibril alaihissalam. Maka kata Abu Ayyub mengatakan, fakarihtu suma min yawmin. Mulai daripada itu aku pun tak nak makan kepada bawang putih ataupun tak suka kepada bawang putih ataupun bawang merah. Demikian itu selera para sahabat pun juga terkadang diikutkan dengan selera Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana yang Nabi suka mereka pun ikut, mana yang Nabi tak suka mereka pun juga ikut juga. Ini adalah dalam hal yang sedemikian diikuti oleh para sahabat radhiyallahu anhum. Intinya adalah apa yang menjadi perbuatan kepada Nabi SAW adalah bahagian daripada perkara yang mesti diikuti oleh umat Nabi Muhammad. Ta'sul ilaha wa anta tudhiru hubbahu. Kamu bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi kamu mengatakan cinta kepada Allah. Mana kita cinta dan bermaksiat. In kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kalau betul kita ini cinta kepada Allah, kalau kita ini cinta kepada Rasulullah betul, maka kamu pasti ikut dengan orang yang kamu cintai, kerana orang yang cinta itu pasti mengikut kepada siapa yang dicintai. Ini bahagian daripada tanda kecintaan seseorang adalah ikut kepada siapa yang dia cintai. Maka daripada kitab Syama'il Muhammadiyah yang dihimpunkan oleh Imam At-Tirmidzi radhiyallahu anhu wa rahimahu, kita ingin mengambil sebahagian daripada akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun terlalu luas akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah Allah memujinya di dalam Al-Quran Al-Karim, akan tetapi kita ingin mengambil sebahagian daripada sunnah atau akhlak baginda Rasulullah, yaitu berkenaan dengan tangisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada orang yang lebih banyak menangis di zaman baginda Rasulullah melebihi daripada kerapnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menangis. Pada masa yang sama tidak ada orang yang lebih banyak tersenyum melebihi daripada banyaknya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tersenyum. Kata seorang perawi Al-Imam Sayyidina Anas bin Malik mengatakan, ma ra'aitu ahadan akthara tabassuman min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku tidak melihat orang yang lebih banyak tersenyum daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau tersenyum kepada sesiapa sahaja. Terkadang tersenyum kepada orang yang tidak sopan kepada baginda Rasulullah. Terkadang tersenyum kepada orang yang datang ingin melukai, menyakiti kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang bila mana para sahabat melihat kepada senyuman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka adalah merupakan satu penghargaan yang luar biasa bila mana seorang sahabat disenyumi oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hingga satu ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dihampiri oleh seorang bernama Fudalah. Fudalah dia ini memang
geram sangat kepada Nabi, maka dia pun ingin membalas dendam kepada Nabi dan ingin membunuh kepada Nabi. Maka baginda Rasulullah SAW ketika melakukan tawaf di Ka'bah, Fudalah, Nabi ketika tawaf dikelilingi ramai oleh para sahabat pada waktu itu, maka Fudalah yang ikut bersama waktu itu masih berada dalam keadaan belum lagi diharamkan orang-orang bukan Islam untuk berada di kawasan Ka'bah. Sebelum turun ayat pengharaman orang bukan Islam berada di Mekah pada waktu itu, Fudalah pun ikut sama juga tawaf bersama dengan Nabi SAW, akan tetapi menyimpan pisau di dalam bajunya. Maka dia menunggu peluang untuk menghampiri kepada Rasulullah dan ingin menikam daripada belakang. Maka Fudalah berusaha untuk menghampiri kepada Rasulullah yang dikelilingi ramai oleh para sahabat yang bersama dengan baginda ketika tawaf. Fudalah ketika saat menghampiri kepada Nabi, Nabi macam terasa akan dekatnya Fudalah itu. Nabi pun menoleh kepada Fudalah sambil tersenyum dan mengatakan, "Fudalah, adakah kamu Fudalah?" Kata Nabi. Dia jawab, "Na'am, ya saya. Apa yang kamu simpan di dalam perasaan dan hati kamu itu? Apa hasrat yang kamu nak buat? Apa yang kamu kata di dalam hati kamu?" Dia kata, "Ya Rasulullah, saya sedang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala." Padahal dia nak bunuh kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia kata pula berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dibiarkan oleh Nabi. Musim kalian berikutnya, kemudian Nabi pun menoleh kepada Fudalah yang berusaha menghampiri kepada Nabi. Lalu pun Nabi tersenyum balik. "Fudalah, dan na'am, apa yang kamu kata dalam hati?" Dia kata, "Aku berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala." Tak berpeluang berkali-kali menghampiri kepada Nabi, sehingga pada kali yang ketiga Nabi terus menoleh kepada Fudalah, tak bercakap lagi, dan dipegang dadanya oleh Rasulullah SAW. Maka Fudalah pada waktu itu tidak diangkat tangan baginda Rasulullah, melainkan kebencian yang ada dalam diriku ini berubah menjadi sayang kepada baginda Rasulullah SAW. Bahkan sayangnya kepada Rasulullah bukan hanya kepada sikapnya, bukan kepada akhlaknya sahaja, bahkan kepada ajaran yang dibawa oleh baginda Rasulullah pun menjadi pegangan kepada Fudalah. Dengan bukti ketika balik daripada tawaf itu, dia balik ke rumah, lalu di sebuah rumah seorang perempuan, seorang pelacur itu memanggil kepada Fudalah, "Halumma ilal hadis, jom kita sembang-sembang macam mana sebelum ini kita biasa sembang-sembang, yakni berbuat perkara yang marah." Kata Fudalah mengatakan, "Kalau sekarang ini adalah setelah Islam masuk ke dalam hati aku benci apa saja yang diharamkan oleh al-Islam ditinggalkan oleh Fudalah." Itu setelah dipegang dadanya oleh Nabi dan dibacakan doa, maka terangkat segala kebencian dan segala kecenderungan kepada perkara yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini senyuman kepada seorang pembunuh. Kata Rasulullah SAW. Intinya baginda sentiasa menampakkan keceriaan kepada sesiapa yang datang kepada Rasulullah SAW. Ini adalah sifat tetap baginda Rasulullah. Tapi pada masa yang sama beliau adalah orang yang kerap untuk menangis, sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala, "Falyadhaku qalilan walyabku katsiran." Hendaklah kamu itu sedikit ketawa dan banyak untuk menangis. Maka baginda Rasulullah SAW bersabda, "Kalau kamu tahu apa yang aku tahu, maka kamu akan lebih banyak menangis berbandingkan kamu ketawa." Demikian Rasulullah SAW. Dan bila mana baginda ketawa, adalah ketawa baginda itu bukan terpahak-pahaklah dengan suara yang kuat. Maksimum baginda bila mana ketawa akan nampak geraham baginda Rasulullah SAW. Itu sudah maksimum ketawanya Rasulullah SAW. Hakala tidak pernah didapati baginda tertawa sampai
terbahak mengeluarkan suara yang begitu keras. Tapi kebanyakan baginda Rasulullah akan senyum, dan bila mana tersenyum lebar, maknanya itu lebih maksimum daripada ketawanya. Nabi Muhammad SAW. Daripada fadilah menangis ini ada beberapa fadail. Yang pertama adalah mungkin dinisbahkan kepada kepuasannya. Kalau seseorang selalunya kalau ada tekanan, dia depresi, kemudian diungkapkan dengan bahasa tangisan, dia akan lebih ringan beban yang diikulnya itu. Olehada tidak dilarang seseorang itu bila mana ada ahli keluarganya yang meninggal dunia untuk menangis, kerana disimpannya itu mungkin akan memudaratkan kepada kejiwaan orang tersebut. Tapi bila mana menangis akan terluahkan beban yang ada di dalam itu, dan akan menjadi lebih ringan tanggungan beban yang ditanggungnya. Ini mungkin dari segi dari segi kejiwaan atau psikologi, untuk mencari ketenangan, ringan beban kita bila mana diungkapkan dengan tangisan. Tetapi di dalam syariat, menangis ini mempunyai keutamaan tersendiri di dalam agama kita. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu ainin bakat yaumul qiyamah illa ainan. Semua mata nanti di hari kiamat pasti akan menangis, kecuali dua mata sahaja yang tak menangis di akhirat nanti. Di hari kiamat hanya dua mata sahaja yang tidak menangis. Yang pertama adalah ainun bakat min khasyatillah, mata yang menangis kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Mata ini bila mana menangis ketika di dunia kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala, maka mata inilah yang tidak akan menangis nanti di akhirat. Dalam riwayat yang lain tentang orang yang menangis ketika di dunia kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala, walaupun air mata yang keluar itu adalah sebesar lalat, yakni satu tetes sahaja. Tapi kalau makna daripada titisan air mata itu kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala, maka mata itu tidak akan menangis nanti di akhirat. Tentunya mata yang menangis di dunia kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni tidak ada orang yang takut di dunia, melainkan dia akan diamankan di akhirat. Demikian kata baginda Rasulullah dalam hadits qudsi, man aminani fid dunya akhaftuhu yaumil qiyamah. Orang yang merasa aman daripada ketentuan aku di dunia, kata Allah, aku akan kasih takut dia nanti di akhirat. Sebab apa? Di dunia merasa aman daripada ketentuan Allah. Macam mana merasa aman daripada ketentuan Allah? Allah pasti masukkan aku syurga. Allah pasti jamin aku, walaupun dia derhaka kepada Allah, maksiat kepada Allah, dia buat benda-benda yang mungkar, pada masa yang sama dia kata Allah pasti akan masukkan aku ke dalam syurga. Nak masuk syurga dengan maksiat ke? Ini adalah merupakan perkara umum kosong. Orang yang merasa aman di dunia daripada perkara yang ditentukan hukuman dari Allah Subhanahu wa taala, dia akan ditakutkan nanti di akhirat. Tapi orang yang ketika di dunia sentiasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, di akhirat nanti dia akan diamankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak akan mengumpulkan dua perkara di dua tempat yang berbeza. Tidak akan ada orang merasa aman di sini, aman di sana. Tak ada. Tak ada pun orang merasa takut di sini, takut di sana pun tak ada. Satu antara dua. Kalau dia takut di sini, aman di sana. Kalau dia aman di sini, takut di sana. Itu pilihan ada kepada kita semua. Nak takut di sini, aman di sana, atau aman di sini, takut di sana. Seberapa lama kita boleh merasa aman di sini dan seberapa lama kita boleh takut di sini, berbandingkan ketakutan dan juga amannya di akhirat, tentunya adalah kita mesti mendahulukan rasa takut sementara untuk mendapatkan aman kekal abadi, jaminan dari Allah Subhanahu wa taala.
Dan ini adalah perkara yang pertama. Air mata yang tidak akan menangis nanti di akhirat adalah mata yang menangis takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan mata yang tak menangis ketika di dunia kerana takut kepada Allah, itu tanda kerasnya hati seseorang itu, susah nak menangis. Mungkin kalau perkara-perkara bersifat keduniaan atau perkara-perkara bersifat kepada perasaan, mudah untuk menangis. Tapi menangis kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Cerita Al-Quranul Karim ada apa semua macam biasa, dia macam tak ada terkesan baca Quran. Perhatikan dalam hal ini kita kena mesti ada muhasabah kepada hubungan kita, perasaan dalam hati kita ini ketika membaca Al-Quranul Karim, yang mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala, orang yang paling turun kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak baca Quran kecuali beliau akan menitiskan air mata. Hakala baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika membaca firman Allah Subhanahu wa taala, Rabbi innahunna adlalna katsiran minan nas. Kemudian baca kata-kata Nabi Isa alaihissalam, tu'adzibhum fa innahum ibaduk. Keluhan Nabi Ibrahim, keluhan Nabi Isa alaihissalam, Nabi tengok maka Nabi menitiskan air mata. Ketika Nabi suruh kepada Abdullah bin Mas'ud membaca Al-Quranul Karim, kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidin wa ji'na bika ala haula'i syahida, maka Nabi menitiskan air mata. Wa kaifa idza ji'na, dan bagaimanakah agaknya nanti bila mana kami Allah datangkan setiap umat dengan saksi, dan kami datangkan engkau wahai Rasulullah sebagai saksi kepada mereka. Kata baginda Rasulullah, cukup wahai Ibn Mas'ud, cukup. Maka berkata Ibn Mas'ud, aku melihat kepada mata baginda Rasulullah menitiskan air mata dengan begitu derasnya. Dan kata Siti Aisyah meriwayatkan di dalam Al-Quran, dalam hadis meriwayatkan bahwasanya satu hari aku berada bersama dengan baginda Rasulullah, lalu aku berada di bawah satu selimut dengan Rasulullah. Maka baginda bangkit di waktu malam itu meminta izin kepada aku untuk salat. Kata Siti Aisyah, aku lebih selesa berada bersama berdampingan denganmu, akan tetapi aku dahulukan kehendakmu. Maka baginda pergi ambil tirbah, itu tempat air wudu. Baginda berwudu, lalu baginda salat. Tidak kemudian bila mana beliau berada dalam keadaan duduk, maka titisan air mata itu membasahi kepada pangkuannya, kepada paha baginda Rasulullah SAW. Kalau disebutkan membasahi, maknanya bukan 1-2 tetes air mata. Kalau 1-2 tetes kena kain yang menutup paha Rasulullah, maka tidak akan ada kesan apapun. Tapi kalau basah, bermakna deras air mata yang keluar. Tidak sujud, melainkan tempat sujudnya Rasulullah dibasahi juga dengan air mata baginda Rasulullah SAW. Semakin dalam rasa takut seseorang kepada Allah berdasarkan makrifat orang itu kepada Allah, semakin mudah mata ini untuk menitiskan air mata. Semakin jauh orang itu daripada kenal kepada Allah, semakin keras hati ini untuk dapat menjadikan mata ini menitiskan air mata. Bagaimanakah supaya mata ini boleh menitiskan air mata? Disebabkan karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Perbaiki hati, jangan hati ini keras dengan makanan yang haram, dengan perkara-perkara yang dilarang pada Allah Subhanahu wa taala. Baca Al-Quran dengan tafakkur, baca Al-Quran dengan penuh ta'zim kepada menurunkan Al-Quranul Karim. Bayangkan bahwasanya Al-Quran ini adalah Allah berbicara kepada kita yang membaca Al-Quranul Karim. Apa yang Allah minta bila mana cerita masalah Adam, jangan kita pula merasa apalah ini kan orang kafir, saya bukan orang kafir. Tengok dulu kita punya masalah kepada ayat ini. Allah bercakap dengan kita sejauh mana kita menggunakan ayat-ayat yang ada. Ini Al-Quran, surat daripada Allah, email dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Apa patut kita jawab email itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Wahakala. Ini mata yang pertama, mata yang tidak menangis nanti di hari kiamat. Yang kedua, mata yang tidak menangis adalah ainun batat fi sabilillah, mata yang batat, yang dia bermalam fi sabilillah, di jalan Allah Subhanahu wa taala. Yani apa maknanya mata yang berada di jalan Allah Subhanahu wa taala? Mata yang digunakan untuk berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Berjihad di jalan Allah bermakna
baik itu jihad dengan mengangkat senjata, mengangkat pedang, malam-malam dia standby, mungkin ada musuh yang bersembunyi menyelinap untuk melakukan serangan, maka dia jaga. Mata yang seperti ini adalah mata yang tidak menangis, karena mata ini dijaga fisabilillah, di jalan Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga mata yang dia terbuka di jalan Allah Subhanahu wa taala, mata orang yang kalau malam dia membaca Al-Quranul Karim untuk dia mengetahui isi kandungan dan disampaikan kepada orang lain, mata yang belajar akan ilmu Allah dan ilmu yang dibawa oleh Rasulullah SAW untuk disampaikan. Ini adalah bahagian daripada fisabilillah, disebabkan baginda Rasulullah SAW mengategorikan orang yang keluar untuk mencari ilmu, untuk menegakkan kalimat Allah Subhanahu wa taala, fahuwa fisabilillah, maka dia itu adalah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ini bila mana diperluas makna mata yang dia adalah jaga, dia menangis kerana dunia, ya, mudah untuk meneteskan air mata kerana perkara-perkara yang tak ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya, matanya itu tidak digunakan fisabilillah, maka mata itu akan menangis nanti di akhirat. Waliyadzubillah. Moga-moga mata kita ini termasuk mata yang menangis di dunia kerana takut kepada Allah, atau yang jaga di jalan Allah Subhanahu wa taala untuk dijaga mata ini tidak menangis nanti di akhirat. Amin, Allahumma amin. Hadis daripada Abdullah ibn Syekhir radhiyallahu anhu berkata, Ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa huwa yusalli wa li jawfihi azizun ka azizil mirjal min al-buka. Kalau saya mengunjungi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika baginda sedang salat, ketika itu kedengaran suatu bunyi dari dadanya seperti bunyi air mendidih disebabkan tangisannya. Kita kalau ada seorang menangis, daripada mana suara itu keluar? Daripada kita punya mulut. Tapi baginda Rasulullah, suara tangisannya daripada dadanya itu, macam itu air mendidih di dalam. Sebab apa? Berusaha menyimpan itu perasaan sebenar daripada makna yang diketahui oleh baginda Rasulullah tentang kedudukan Allah Subhanahu wa taala disimpan, maka adalah yang berlaku di dalam itu sendiri macam air yang mendidih disebabkan perasaan takutnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Hakada sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berada di dalam salat yang beliau kerap menangis. Hadis yang kedua daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu bercerita, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada saya, "Iqra' alayya." Faqultu, "Ya Rasulullah, أقرأ عليك وعليك أنزل." قال إني أحب أن أسمعه من غيري. فقرأت سورة النساء حتى بلغت فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. فرأيت عيني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تهملان. Kata Abdullah bin Mas'ud, seorang pengembala kambing dahulu sebelum memeluk kepada agama Islam, baginda Rasulullah SAW datang kepada Abdullah bin Mas'ud dan meminta agar supaya memberikan susu daripada kambing yang digembala oleh Abdullah bin Mas'ud. Ini kambing milik orang kafir. Abdullah bin Mas'ud didatangi oleh Rasulullah meminta agar supaya diizinkan meminta susu daripada kambing yang digembalakan oleh Abdullah bin Mas'ud. Kata Abdullah bin Mas'ud, ini rajulun mu'taman. Saya ini adalah orang yang diamanahkan untuk menjaga ini kambing, bukan saya punya. Tak ada hak saya nak bagi kambing ini kepada sesiapa. Dan nak bagi susu kepada sesiapa sebab saya hanya pengamanah. Ini bukan saya punya. Kata baginda Rasulullah SAW, bolehkah saya perah susu daripada kambing kamu yang kambing itu tak bersusu? Ini kambing betina tak ada susunya, tapi Nabi nak perah susu daripada situ. Kata Abdullah bin Mas'ud, kalau begitu entah yang nak terpulang, karena memang kambing itu tak
tak ada susunya. Maka diambil oleh Rasulullah satu kambing, ditepuk, dia punya torak tempat susunya itu, didapati itu tempat susu kambing yang mengembang. Maka diperas susu oleh Nabi SAW daripada kambing yang tak bersusu. Lepas tu sudah ini disaksikan oleh Abdullah bin Mas'ud, tengok macam ni, subhanallah, macam mana kambing tak ada susu boleh ada susu. Maka setelah diperah oleh baginda Rasulullah dan diminum dan diberikan kepada oleh baginda Rasulullah kepada sahabat yang ada di situ dengan Rasulullah SAW, kalau tidak silap saya tidak Bakar ada masa itu. Lepas minum itu susu, dia menghempis balik macam sedia kala tadi sebelum diperah oleh Nabi SAW, maka menjadi sebab kepada Abdullah bin Mas'ud untuk beriman kepada baginda Rasulullah SAW. Beliau adalah seorang yang dipuji oleh Nabi SAW, dan beliau adalah merupakan pembantu kepada Rasulullah SAW. Khidmatnya atau tugasnya bawa selipar Nabi, bawa tongkat Nabi, bawa bekas untuk dipenuhi air untuk Nabi berwudu, dan untuk membawa siwak Nabi. Yani kalau Nabi pergi mana-mana yang jaga selipar Nabi, Abdullah bin Mas'ud. Bila mana Nabi nak keluar, disediakan seliparnya oleh Abdullah bin Mas'ud. Bila mana Nabi nak masuk dalam tak berselipar, selipar dijaga oleh Abdullah bin Mas'ud. Tak ada orang ambil barakah untuk ambil selipar Rasulullah SAW, disimpan. Kemudian tongkatnya, kalau Nabi nak keluar, diberikan tongkatnya. Bila mana Nabi nak masuk, disimpan tongkatnya Abdullah bin Mas'ud. Nak masuk ke atas, dijaga. Apa yang barangan yang dititipkan oleh Nabi dijaga Abdullah bin Mas'ud. Wahakala Abdullah bin Mas'ud sehingga menjadi orang yang alim. Ramai daripada orang-orang sahabat Nabi yang alim, rata-rata mereka adalah banyak berkhidmat kepada Nabi SAW. Anas bin Malik khadim kepada Nabi. Sayyidina Thawban khadim kepada Nabi. Abdullah bin Mas'ud khadim kepada Nabi. Abdullah bin Abbas khadim kepada Nabi. Yang berkhidmat kepada Nabi SAW, rata-rata mereka adalah menjadi rujukan dalam bidang keilmuan. Abdullah bin Mas'ud salah satu daripada mereka. Dan ketika disuruh baca Quran kepada aku, kata Abdullah bin Mas'ud, wahai Rasulullah, mana mungkin saya membacakannya kepada kamu sedangkan dia diturunkan kepadamu? Baginda menjawab, sesungguhnya saya suka mendengar daripada orang lain. Yang bermakna dalam hal ini adalah baginda pun juga menyuruh sahabatnya untuk membaca Al-Quran dan didengarkan oleh Nabi. Maka saya pun membaca surat An-Nisa sehingga sampai pada ayat yang ke-41, yaitu artinya bagaimanakah keadaan orang-orang kafir pada hari akhirat kelak apabila kami datangkan dari tiap-tiap umat seorang saksi, yaitu Rasul mereka sendiri menjadi saksi terhadap perbuatan mereka, dan kami juga datangkan engkau wahai Rasulullah sebagai saksi terhadap umatmu. Abdullah bin Mas'ud berkata, maka saya lihat kedua mata Rasulullah SAW bercucuran air mata. Kesan daripada baca Al-Quran. Hadirat, coba kita ini bermuhasabah kepada diri kita yang sudah diberikan usia oleh Allah Subhanahu Wa Taala sampai saat ini. Agaknya berapa kali kita ini pernah menitiskan air mata ketika membaca Al-Quran, atau orang lain baca Quran, atau dalam TV, atau dalam CD, atau dalam kaset atau apa saja. Seberapa kerap kita terkesan dengan bacaan Al-Quran sehingga menitiskan air mata? Adakah sekali dalam sehari, atau dua kali, atau seminggu, atau sebulan, atau setahun? Jangan sampai selama umur Allah beri kepada kita tak pernah sekalipun menitiskan air mata karena takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sementara insan terburuk di dunia ini pun kerap menitiskan air mata. Kita lebih patut untuk terkesan dengan bacaan Al-Quranul Karim untuk dapat mata ini terhiasi dengan titisan air mata. Wahakala. Kemudian hadis yang lain yang menceritakan bagaimana Rasulullah SAW juga menitiskan air mata, yaitu ketika putranya meninggal dunia.
Baik. Dalam hadis yang diriwayatkan daripada Abdullah ibnu Amr, katanya, saya baca terjemahannya terus, pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah terjadi gerhana matahari. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengerjakan salat hinggakan seolah-olah baginda sallallahu alaihi wasallam tidak rukuk, yakni lama berdiri, seakan-akan salat itu tidak ada rukuknya. Tapi salat itu memang ada rukuknya. Dia 2 rakaat macam salat biasa, atau ada 2 kaifiyah melakukan salat gerhana itu. Kaifiyah yang pertama macam salat sunnah 2 rakaat. Kaifiyah yang kedua, pada rakaat yang pertama ada 2 kali rukuk dan ada 2 kali i'tidal. Fatihah surat rukuk, lepas tu bangkit daripada rukuk i'tidal, baca surat lagi, Fatihah dengan surat lagi, lepas tu rukuk, lepas tu i'tidal, baru pergi sujud. Itu kaifiyah yang kedua dalam salat gerhana, baik itu matahari ataupun gerhana bulan. Kemudian kata perawi Abdullah bin Amr, baginda Rasulullah SAW rukuk seolah-olah baginda tidak akan mengangkat kepalanya lama ketika rukuk. Hakala. Di antara kalangan para malaikat ada yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala mula daripada dicipta, dia itu adalah berdiri saja sampai hari kiamat. Bahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ibadah berdiri saja. Ada yang rukuk saja mula diciptakan, rukuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada yang sujud saja mula diciptakan sampai hari hari kiamat. Wahakala. Bila mana mereka para malaikat itu bangkit daripada sujudnya atau rukuknya, maka dia akan mengatakan, Ya Allah, ma'abadnaka haqqal ibadah. Ya Allah, saya ini belum maksimum beribadah kepadamu. Ya salam, tak ada masa untuk malaikat sembang-sembang ke buang masa untuk kosong, apatah lagi benda yang mungkar. Akan tetapi pada dalam keadaan demikian pun masih berkata, saya belum sempurna mengabdikan diri kepadamu ya Allah. Disebabkan apa? Ma'rifatnya malaikat tentang kedudukan Allah yang amat agung, yang amat tinggi, yang amat ketuhanannya yang teramat luas kekuasaannya. Maka mereka dalam dasar ma'rifat mereka kepada Allah, mereka menyadari, saya belum layak Engkau ya Allah sesuai dengan kedudukanmu sebagai Tuhan. Hakalah malaikat. Baginda Rasulullah pada salat itu adalah rukuk lama. Kemudian baginda mengangkat kepalanya, seakan-akan baginda tidak akan sujud lama dalam i'tidal. Kemudian baginda sujud, seakan-akan baginda tidak akan mengangkat kepalanya daripada sujud lama dalam sujud. Kemudian baginda mengangkat kepalanya, baginda menghembuskan napasnya dan menangis seraya bersabda, wahai Tuhanku, bukankah Engkau telah berjanji kepadaku bahwa Engkau tidak akan menghadap mereka selagi aku berada bersama dengan mereka. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa anta fihi wa ma kana Allahu yu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah tidak akan menghadap mereka selagi kamu berada di tengah-tengah mereka. Allah tidak akan menghadap mereka selagi ada di antara mereka yang beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. 2 sebab utama tertolaknya bala yang menyeluruh kepada umat ini. Yang pertama, keberadaan Rasulullah kepada sejarah yang dahulu, Allah Subhanahu wa taala adab umat Nabi Nuh sementara Nabi Nuh ada pada waktu itu. Allah Subhanahu wa taala adab kepada umat Nabi Lut sementara Nabi Lut ada pada waktu itu. Tapi bagi baginda Rasulullah, keberadaannya itu adalah merupakan manik, menghalang akan turunnya azab. Maka ketika berlaku gerhana itu, kekhawatiran baginda Rasulullah akan perkara buruk akan menimpa kepada umatnya. Yang dirisaukan oleh baginda Rasulullah adalah perkara itu akan mengenai kepada umatnya. Baginda pun mengatakan, bukankah Engkau ya Allah telah menjanjikan kepada aku selagi aku ada, Engkau tak akan adab kepada mereka. Bukankah Engkau ya Allah
berjanji tidak akan menurunkan adab selagi ada di antara mereka yang beristighfar. Yang tangisan itu adalah untuk siapa? Untuk kita yang orang-orang yang bermaksiat ini dirisaukan oleh baginda Rasulullah SAW akan terkena hukuman daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata baginda Rasulullah SAW demikian, bukankah engkau telah berjanji kepadaku bahwa engkau tidak akan menyiksa mereka selagi mereka memohon keampunan, sedangkan memohon keampunan kepadamu. Apabila baginda SAW selesai melakukan salat 2 rakaat, matahari terang kembali. Baginda pun berdiri lalu mengucapkan pujian kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian baginda bersabda, sesungguhnya matahari dan bulan merupakan 2 tanda daripada tanda-tanda kebesaran Allah. Kedua-duanya tidak akan gerhana kerana kematian seseorang dan tidak pula kerana kelahiran seseorang. Apabila terjadi gerhana, segeralah kalian berzikir mengingati Allah, yakni berzikir maknanya pergi melakukan salat. Hadis yang berikutnya daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas, diriwayatkan bahwasanya Rasulullah SAW memangku anak perempuannya yang sedang tenang. Anak perempuannya yang sedang tenang. Ada perbezaan penafsiran siapa yang dimaksudkan anak perempuan Nabi Muhammad SAW. Di dalam syarah disebutkan adalah bukan anak perempuan yang sebenar, akan tetapi cucu perempuan Nabi Muhammad SAW daripada anak perempuannya yang bernama Siti Zainab, yang anaknya masih kecil dan berada di pangkuan Nabi SAW. Kemudian dipeluknya dan diletakkan di hadapan baginda Rasulullah, yakni anak itu yang sedang dalam keadaan tenang, yang nafasnya terisak-isak nak keluar karena ruh akan terpisah daripada tubuh badannya. Setelah itu anak itu wafat di hadapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Berbeza orang tengok orang yang akan meninggal dunia bila mana ia dewasa berbandingkan kepada tengok kepada anak kecil yang akan meninggal dunia. Rasa itu adalah amat berat bila mana melihat kepada kanak-kanak yang akan meninggal dunia. Lalu kemudian tiba-tiba Ummu Aiman radhiyallahu anha meraung, yakni menangis Ummu Aiman. Maka Nabi SAW bersabda, kenapa kamu meraung di sisi Rasulullah SAW? Ummu Aiman menjawab, bukankah saya juga melihat kamu menangis? Kata Ummu Aiman melihat kepada Rasulullah SAW. Ummu Aiman ini adalah seorang wanita bernama Barakah. Dia adalah hamba sahaya kepada ayahanda Rasulullah SAW. Ummu Aiman ini juga dihadiahkan oleh ayahanda Rasulullah kepada ibunya Rasulullah Siti Aminah, yang kemudian diwarisi oleh baginda Rasulullah SAW setelah wafatnya ayah ibunda Rasulullah. Maka dibebaskan oleh Nabi SAW Ummu Aiman daripada rik, daripada kehambaan dan menjadi seorang yang merdeka, akan tetapi tetap melayan kepada Nabi SAW macam layanan ibu kepada anaknya. Kata baginda Rasulullah, Ummu Aiman ummi ba'da ummi. Ini Ummu Aiman ibu aku setelah ibu aku yang sebenar. Oleh kerana jiwa keibuan itu ada kepada Ummu Aiman bila mana melayan kepada Rasulullah SAW. Terkadang juga ada masalah-masalah yang perlu, yang biasanya ibu bila mana dihadapkan dengan satu masalah daripada anaknya yang mesti ibu itu marah, Ummu Aiman pun terkadang marah kepada Nabi SAW. Karena pernah satu peristiwa baginda Rasulullah datang berziarah kepada Ummu Aiman bersama dengan beberapa orang sahabatnya. Lalu Ummu Aiman pada waktu itu menyediakan makanan. Maka baginda pada waktu itu adalah tidak makan. Mungkin puasa atau mungkin tak ingin nak makan atau apa. Dimarah oleh makan. Kata Ummu Aiman mengatakan kepada Rasulullah SAW, yakni marah bukan marah disebabkan oleh kerana ya kita semua tahulah macam mana ibu kalau marah kepada kita, marah itu bukan marah benci, tapi marahnya dia ada di mana?
makna keibuan itu kepada anaknya. Sehingga Rasulullah SAW adalah meridhakan kepada Ummu Aiman. Ummu Aiman ini setelah wafatnya Rasulullah SAW, Ummu Aiman ini diziarah oleh para sahabat. Kata mereka mengatakan, jom kita pergi ziarah kepada Ummu Aiman. Seperti mana kebiasaan Rasulullah di masa hidupnya sentiasa berziarah kepada Ummu Aiman, maka mereka pun berziarah kepada Ummu Aiman. Ini bahagian daripada kebiasaan Nabi dilakukan oleh sahabat Nabi SAW. Nabi ziarah pergi situ, mereka pun ziarah. Kata mereka, jom kita pergi ziarah seperti mana kita sebelum ini berziarah dengan Rasulullah SAW. Yang dikaitkan dengan Rasulullah, Nabi ziarah, jom kita pergi ziarah. Walaupun antara mereka para sahabat dengan Ummu Aiman tak ada kaitan apapun, tak ada mahram, tak ada family, tak ada apa. Kaitannya adalah ini orang diziarahi Nabi. Aku nak ziarah kepada dia, pasal Nabi ziarah kepada dia. Dia ziarahi oleh sahabat Nabi Muhammad SAW. Maka ketika diziarahi Ummu Aiman itu, didapati Ummu Aiman menangis ketika didatangi oleh sahabat-sahabat Nabi SAW. Kata Ummu Aiman, saya menangis bukan pasal kerana ditinggal oleh Rasulullah SAW. Walaupun ditinggal Nabi memang adalah sangat berat bagi aku. Yang Ummu Aiman umurnya panjang. Yang daripada kecil Nabi dididik oleh Ummu Aiman sampai Nabi wafat, Ummu Aiman masih masih panjang umur. Kemudian saya menangis disebabkan oleh kerana terputusnya wahyu turun kepada baginda Rasulullah, karena tak ada lagi wahyu turun kepada selain Rasulullah SAW. Ini tangisan daripada yang termasuk daripada tangisan yang yang tidak akan menangis nanti di akhirat, disebabkan rindu ingin tahu apa ajaran-ajaran Allah, apa ganjaran yang boleh Allah bagi melalui wahyu-wahyu, apa yang disediakan oleh Allah. Tapi pasal tak ada lagi Nabi, maka tak ada lagi wahyu turun kepada umat manusia. Ini sebab tangisan daripada Ummu Aiman ketika diziarahi oleh sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, kata Ummu Aiman mengatakan, saya menangis sebab saya nampak kamu menangis. Kata Ummu Aiman mengatakan kepada Rasulullah, kata baginda Rasulullah, yakni subhanallah, Ummu Aiman dia menangis. Ketika kata baginda, apa pasal kamu menangis kuat-kuat? Kata Ummu Aiman, aku nampak kamu menangis, aku menangislah. Sehingga tangisannya pun diikutkan dengan baginda Rasulullah SAW. Ada satu ketika Sayyidina Rasulullah duduk di hadapan rumahnya, ruang tamu lah kalau boleh nak dikatakan di situ. Kemudian datang Sayyidina Abu Bakar Siddiq, tengok Nabi duduk dalam keadaan berdiam, macam ada benda yang difikirkan, agak nampak mukanya itu kurang ceria, diam saja. Maka Sayyidina Abu Bakar tengok Nabi macam agak murung sikit, dia pun duduk murung juga, tak bercakap juga. Tak lama lagi Sayyidina Umar bin Khattab datang, nampak dua orang duduk dalam keadaan senyap-senyap, dia pun duduk senyap juga, tak berani. Subhanallah, dalam keadaan seperti itu pun mereka itu adalah ingin meniru dengan keadaan Rasulullah SAW. Yang mana pada satu peristiwa yang lain, tengok Nabi menangis, Nabi Rasulullah Abu Bakar pun menangis juga. Sayyidina Umar datang tengok, apa pasal kamu juga menangis? Dan tak dijawab lagi. Beritahu kepada aku kalau ada benda yang menyebabkan aku perlu menangis bersama dengan kamu, aku pun nak menangis juga. Kalau aku tak boleh menangis, aku nak berpura-pura menangis juga macam kamu. Sehingga dalam tangisannya pun juga nak meniru, tahu sebab atau tanpa sebab, nak juga berada dalam keadaan persis seperti keadaan Rasulullah SAW. Mana ada orang seperti para sahabat di dalam memahami tentang kedudukan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Sayyidina Umar bin Khattab, tengok Nabi macam nampak murung, tak ada mood. Sayyidina Abu Bakar pun nampak macam itu juga, dia pun juga murung, nampak senyap saja. Tapi dipikir daripada murung-murung macam ni, baik kita nampak happy lah sikit, buat benda kelakar sikit, nak buat Nabi gelak ketawa. Yang susahnya Rasulullah jadi beban kepada para sahabat, kepada Sayyidina Umar bin Khattab. Aku nak buat joke, nak buat benda kelakar, biar Nabi ketawa juga. Maka kata Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan, ya Rasulullah,
tahukah kepada anak Zaid, yakni istrinya, dia datang duduk minta belanja lebih dengan saya, aku cekik dia ya Rasulullah. Yakni kalimat itu bukan nak serius dicekik oleh Sayyidina Umar bin Khattab macam nak melukai kepada istrinya. Akan tetapi nak buat agar supaya Nabi pun ketawa. Maka Nabi pun subhanallah, Nabi ketawa juga pada waktu itu. Kata baginda Rasulullah, yang di belakang pun juga menuntut benda yang sama dengan aku, yakni istri Nabi SAW, Sayyidatuna Aisyah dengan Siti Hafsah, yang bapaknya dua-dua ada di hadapan Nabi SAW. Sayyidina Abu Bakar dengan Sayyidina Umar, joknya Sayyidina Umar itu menyebabkan Nabi ketawa. Wa subhanallah, bertepatan dengan keadaan Nabi dengan ahli keluarganya. Maka mereka yang awalnya nak cari supaya Nabi happy, gembira, tapi berubah menjadi marah sebab anaknya yang bikin Nabi murung, yang bikin Nabi susah. Maka mereka dua bangkit, nama saudara nak cekik anaknya masing-masing. Kata baginda Rasulullah, jangan. Wah, kalau berubah daripada suasana yang murung ataupun yang tidak gembira, dicari oleh para sahabat bagaimana nak buat gembira kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Alangkah bertuahnya kalau orang dapat menyelingkan wajah atau menimbulkan senyuman kepada wajah Nabi sallallahu alaihi wa ala wasallam, tentunya akan disenyumkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nanti di sana yang membuat senyum di sini. Moga-moga kita punya amal ini termasuk yang menggembirakan, buat kita happy selalu, karena amalan kita pun juga dihantarkan. Terakhir daripada hadis ini adalah saya habiskan dulu hadis tersebut. Kata baginda Rasulullah, sesungguhnya saya tidak meraung, yakni menangis boleh, tapi meraung adalah tidak diperbolehkan. Itu berteriak, berguling-guling, kadang pukul kepada badan kita, goyangkan baju, maka adalah perkara yang dilarang dalam syariat kita. Sesedih manapun juga tidak boleh melakukan tangisan sedemikian. Kata baginda Rasulullah, tangisan saya hanyalah tangisan rahmat. Sesungguhnya orang yang beriman itu akan tetap berada dalam kebaikan, biar dalam keadaan apa sekalipun. Sesungguhnya nyawanya dicabut dari antara dua lambungnya sewaktu dia bertahmid, memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir adalah hadis yang diriwayatkan daripada Aisyah ummul mukminin radhiyallahu anha mengabarkan anna Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam qabala Utsman bin Maz'un wa huwa mayyitun wa huwa yabki aw qala aynahu tuhraqan, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunjuk Utsman bin Maz'un radhiyallahu anhu tatkala dia telah wafat sambil menangis, atau kata perawi kedua matanya berlinangan air mata. Ini adalah tangisan air mata Rasulullah ketika ditinggal oleh sahabatnya yang amat dikasihi oleh Rasulullah bernama Utsman bin Maz'un, orang pertama yang dikebumikan di tanah Baqi. Itu tanah Baqi yang ada berhadapan dengan kota dengan Masjid Nabawi. Sahabat Nabi pertama yang dikuburkan di situ adalah Utsman bin Maz'un. Nabi letakkan batu pada kubur Utsman bin Maz'un, batu khas, kata baginda Rasulullah, supaya saya tahu kubur sahabat, ya, sahabatku, yang ada kedudukan sendiri di mata Nabi SAW untuk dapat diziarahi secara khusus supaya dikenal pasti yang mana satu kubur sahabat Nabi SAW sekarang adalah tak boleh nampak yang mana satu, dan Nabi letak supaya tahu, orang buat supaya tak tahu. Hakada baginda Rasulullah SAW mengambil sikap kepada kubur Sayyidina Utsman bin Maz'un. Utsman bin Maz'un ini adalah dia mengatakan, saya ini tidak pernah minum khamar, baik di zaman jahiliyah sebelum khamar diharamkan pun dia tak minum, tidak minum khamar, mengharamkan dirinya daripada minum khamar. Apa pasal?
dan saya tak nak minum minuman yang boleh kasih hilang akal saya untuk berfikir. Saya tak akan minum minuman yang kalau saya minum, saya ditertawakan oleh orang-orang yang lebih muda daripada saya. Hanya orang dah minum, kan yang mabuk, apa dia cakap dia tak tahu. Merepek dia punya cakap, orang pun gelak tengok orang yang mabuk macam tu. Dan aku tidak akan minum minuman yang boleh melupakan aku, yang mungkin aku mendatangi orang yang diharamkan untuk aku datangi disebabkan berada dalam keadaan mabuk, maka tinggalkan minuman itu oleh Sayyidina Uthman ibnu Mad'un wa hakala. Dan Uthman bin Mad'un ketika berada di kota Mekah, dia berada di bawah jagaan seorang kafir Quraisy bernama Al-Walid ibnu Mughirah, yakni di bawah jaminan. Ya, kalau sekarang ini apa ya? Dalam bahasa Arabnya lajin siasi. Lajin siasi ini adalah orang yang dia ada masalah di sebuah negara. Kalau dia pergi ke negara lain, dia mendapatkan perlindungan. Apa namanya? Suaka politik ke apakah suaka politik namanya? Walhasil, yakni Uthman bin Mad'un termasuk orang yang mendapat perlindungan daripada seorang bernama Al-Walid bin Mughirah untuk tidak boleh disentuh oleh mana-mana orang Quraisy yang ada di Mekah, walaupun ramai orang-orang Quraisy pada waktu itu yang menyiksa kepada sahabat Nabi yang beriman, kecuali sahabat-sahabat yang di bawah, yang ada suaka politik tadi itu, yang berada di bawah jagaan satu orang. Ini orang aku jaga, maka tak boleh ada orang menyentuhnya, walaupun dia beriman kepada baginda Rasulullah SAW. Di antara mereka yang mendapat jaminan itu adalah Uthman bin Mad'un di bawah jagaan Al-Walid bin Mughirah karena ada hubungan kerabat dengan Al-Walid bin Mughirah. Uthman bin Mad'un yang merasa dalam keadaan aman, tak ada orang kacau kepada dia sebab dia dijaga di bawah jagaan Al-Walid bin Mughirah. Tapi dia tengok sahabat-sahabat Nabi yang lain yang diseksa, yang dipukul, yang itu, dia kata, macam mana aku berada dalam keadaan aman, tak ada orang kacau kepada aku, sementara saudara-saudara aku diseksa oleh mereka. Macam tak adil benda ini. Aku elok, aku tak ada apa-apa, sementara sahabat-sahabat aku berada dalam keadaan diseksa. Maka dia datang kepada Walid bin Mughirah mengatakan, aku kembalikan jaminan kamu itu kepada aku, dan aku akan kembali kepada jaminan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata Al-Walid bin Mughirah, apa yang berlaku kepadamu? Bukankah kamu berada dalam keadaan aman? Adakah orang yang mengganggu kepada kamu sehingga kamu kembalikan jaminan aku kepadamu? Dia kata tak ada. Aku hanya ingin mengembalikan jaminan aku kepada yang maha menjamin Subhanahu wa ta'ala. Kata Al-Walid bin Mughirah, kalau begitu kamu kena berdiri di mana, di Ka'bah sana, dan beritahu seperti mana aku sebelum ini beri jaminan kepada kamu di Ka'bah. Aku beritahu secara terang-terang, kamu kena beritahu kalau kamu kembalikan jaminan aku kepada aku di Ka'bah sana. Maka dia pun pergi sana beritahu kepada kaum Quraisy, mengatakan aku mendapati Al-Walid bin Mughirah ini orang yang memberikan jaminan kepada aku, dan dia adalah telah memenuhi jaminan yang telah diberikan kepada aku, tapi kali ini aku kembalikan jaminan dia dan aku kembali kepada jaminan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka hal itu diketahui oleh orang-orang kafir Quraisy yang pada waktu itu dia mendengarkan kepada seorang bernama Labid, penyair yang dia mengatakan, ala kulla syai'in ma khalallaha batilu wa kulla na'imin la mahalata zailu. Semua yang selain Allah Subhanahu wa ta'ala adalah tidak ada atau batil. Selain Allah Subhanahu wa ta'ala adalah batil, yakni tidak boleh dikatakan istiglaliyah, ada independen untuk menjadi Tuhan. Kata siapa? Uthman bin Mad'un mengatakan, betul kata-kata kamu. Lalu pada bait yang kedua mengatakan, wa kullu na'imin la mahalata zailu. Setiap nikmat itu tidak dinafikan, mesti akan hilang, yakni tak kekal nikmat itu. Kata Uthman bin Mad'un, kamu dusta, nikmat syurga itu kekal. Kamu kata nikmat tak ada yang kekal. Uthman bin Mad'un mengatakan kamu dusta, yang betul adalah nikmat syurga itu adalah kekal. Kata Nabi mengatakan, ya kau macam mana dia kami aku punya syair. Maka satu orang bangkit pergi kepada Uthman bin Mad'un, ditampar ini baru lepaskan
jaminannya Walid bin Mughirah sudah mendapat tamparan yang begitu hebat. Kata disebut dalam riwayat itu disebutkan mata Utsman bin Maz'un itu menghitam, kuatnya pukulan sehingga membengkak dan nampak hitam kepada mata Sayyidina Utsman ibnu Maz'un. Kata Al-Walid ibn Mughirah mengatakan, ya Utsman, sesungguhnya mata kamu itu sepatutnya selamat daripada apa yang berlaku sekarang ini kalau kamu masih berada di bawah jaminan dan jagaan aku. Kata Utsman bin Maz'un mengatakan, sesungguhnya mata yang satu lagi ini rindu untuk mendapatkan hantaman pukulan yang sama dengan mata yang sebelahnya di bawah jaminan Allah Subhanahu wa taala. Karena tidak melihat kepada apa yang berlaku kepada dia sebagai satu musibah, tapi menjadi satu mata ini adalah disebabkan begini, disebabkan karena apa? Fisabilillah. Dia tidak melihat kepada zahirnya musibah yang kena, tapi untuk di jalan apakah benda itu terkena kepada dia bila mana berada di jalan yang benar. Kata Utsman bin Maz'un, yang satu lagi rindu untuk mengalami benda yang sama dengan yang satunya untuk mendapatkan pukulan, tapi di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hakata Utsman bin Maz'un. Yang baginda Rasulullah SAW ketika Utsman bin Maz'un meninggal dunia, maka diucap oleh Nabi SAW dalam satu riwayat yang lain, titisan air mata Rasulullah adalah jatuh kepada pipi Sayyidina Utsman ibnu Maz'un. Wahakata. Ini apa itu rasa sedih yang diungkapkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, jom kita bermuhasabah balik rumah, lalu kemudian kita introspeksi atau bermuhasabah sejauh mana mata kita ini pernah menangis karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Perkara yang diperbolehkan menangisi bila mana ada sahabat atau kerabat kita meninggal dunia, perkara itu juga dilakukan oleh Rasulullah. Angkatlah derajat titisan air mata ini untuk menjadi mata yang tidak menangis di sana dengan menangis di sini. Yani bukan hanya menangis karena berpisah dengan orang kita kasihi, tapi menangislah karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Menangislah mata ini disebabkan oleh kerana jaga di sisi Allah Subhanahu wa taala, jaga di jalan Allah Subhanahu wa taala, maka akan mendapatkan kurnia dari Allah mata ini untuk tidak menangis nanti di akhirat. Moga-moga mata kita ini adalah mata-mata yang terhiasi dengan titisan air mata kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Diberikan oleh Allah kepada hati kita kelembutan, sehingga dengan lembutnya hati ini dapat menyentuh kepada perasaan, dan perasaan itu terungkap melalui titisan air mata kerana rindukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, lembutkan hati kami karena kami mengeluh akan kerasnya hati kami ini dengan kurang kami menangis di jalan-Mu dan kerana-Mu atau kerana takut kepada-Mu ya Rabbal Alamin. Anugerahkan kepada kami agar supaya hati ini mata ini termasuk mata yang tidak menangis nanti di sana. Ya Allah, Kau berikan jaminan kepada sesiapa yang takut di sini untuk Kau amankan di sana. Jadikan kami golongan orang-orang yang takut kepada-Mu di sini untuk Kau amankan kami di sana. Ya Allah, jangan Kau golongkan hati kami ini dalam golongan hati yang keras, hati yang tidak pernah menangis, hati yang tidak takut, hati yang tidak rindu. Jadikan hati ini adalah bahagian daripada hati-hati yang Kau pandang dengan bergerak untuk merasakan rindu kepada-Mu, takut kepada-Mu, dan dalam golongan hati yang selamat sebagaimana Kau jamin hati-hati tersebut. Ya Rabbal Alamin, Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alna wa la minna wa la hawalaina syaqiyyan wa la mahruma. Allahumma dhakkirna bil Qur'an waj'alna minal muta'aththirina bil Qur'an waj'alna minal ladzina ta'atharu bil Qur'an waj'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina waj'alna minal gha'imin li ahkamihi wa hududihi wa minal fahimin li asrarihi ya Rabbal Alamin al-mumtathirin li ahkami awatirika wa mujtanibin li nawahi ya Rabbah ya Ghawtha ya Arhamar Rahimin.
إنا نشكو إليك من قسوة القلوب، اللهم إنا نشكو إليك من قسوة القلوب، اللهم إنا نشكو إليك من قسوة السليمة، ولا تجعل هي قاسية يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.